latihan intensif 4.2 soalan 6. So dia minta kita tuliskan yang berikut sebagai pecahan tunggal. Okey. So kita ada A, B, C lah. So bentuk semua sama, dia satu per pecahan, semua pecahan. So kena tambah. So yang ini bawa 1 per 1 tambah set 3 tambah dengan 1 per 1 tolak set 3. So konsep samalah semua. So bila kita nak tambah bawah penyebut kena samakan dulu lah. So kalau sini 1 tambah set 3, 1 tolak set 3 kan, benda berlainan. So dia semua ni darab dengan bawah ni, ni semua ni darab bawah ni lah eh. So untuk kita samakan bawah lah. So bila kita darabkan nampaklah dia ni dengan dia ni ialah conjugate antara satu sama lain. Kalau ni 1 tolak set 3, conjugate dia 1 tambah set 3. Kalau ni 1 tambah set 3, conjugate dia ni sama jugalah. Tambah jadi tolak, tolak jadi tambah. Okay, so konsep semua samalah. So bila kita dah nak samakan penyebut bawah ni kan, so ni semua ni darab dengan bawah ni, so dia cantum lah, dia bercantum ni, darab kan bawah. So yang atas ni darab dengan ni, atas ni darab dengan ni. Okay, so ini darab ni dapat dibalik, ni darab ni dapat dibalik lah. So saling balik sahaja sebab tambah kan, satu darab kurungan tak ada apa-apa, satu darab kurungan tak ada apa-apa. So bawah dah cantum lah. So satu darab satu, satu kuasa dua, satu lah cikgu tulis eh. So satu darab negatif set tiga, negatif set tiga, positif set 3 darab 1, positif set 3, positif negatif, negatif set 3, set 3, set 3 kuasa 2. Okay, so inilah nampak bila conjugate negatif set 3 dengan positif set 3 boleh cancel. So tinggal 1 yang tolak, set jumpa dengan kuasa 2 cancel, so tinggal 3. So 1 tolak 3 lah, dapat macam ni. Yang atas pula kita ada negatif set 3, positif set 3, so cancel juga, tinggal 1 tambah 1. Okay, so jadi 2 lah. So 1 ni tolak 3, so dapat negatif 2, so bila bahagikan dapat negatif 1. So konsep sini pun sama, yang atas ni darab dengan ni, yang atas ni darab ni kan. So bawah ni darab masing-masing, jadi kurungan lah. So 2 set 7, 2 set 7, 2 negatif set 2, 2 negatif 2 set 2. 1 darab semua ni saling balik je, tak ada perubahan. So bila bawah ni kita darabkan set 7 set 7, set 7 kuasa 2. Set 7 negatif set 2, set 7 negatif set 2 eh. So set 2 7, set 2 7 kat sini. So terbalik je kan, tapi samalah. So tambah tolak jadi tolak, set 2 set 2 set 2 kuasa 2. So set 7 kuasa 2 jadi 7, set 2 kuasa 2 jadi 2, jadi 2 lah eh, 2. So 1 ni set 7 set 2, set 7 set 2, 1 tolak tambah, so boleh cancel lah. So yang hilang tu tinggal depan dengan belakang je. Okay, so bila yang ni kita nampak 2 set 7 tolak 2 set 2 tambah set 7 tambah set 2. So ni set 7, ni pun set 7, ni 2, ni 1. So bila tambah jadi 3. Okay, 2 tambah 1, 3 untuk set 7 lah. Set 2, set 2. Ini negatif 1, negatif 2. Ni tambah 1. So, umpama negatif 2, tambah 1 lah. So, jadi negatif 1 je. Negatif 1, set 2. Negatif 1, set 2. Okay. So, 7 tolak 2, dapat 5. Okay. Selesaikan je lah. Inilah yang pecahan tunggal. Ini dah kita dah cantum. Sama juga untuk ni. So, ni dengan ni. Darab silang je lah. 2 darab dengan ini. 1 darab dengan ini. So, 2 darab kurungan lah. 4 set 3 macam ni. 1 darab ni. So, tak ada apa-apa lah. Simpul saling balik je. So, 2, 4, 8. 2 set 3, 2 set 3 lah. So yang bawah ni 4, 4, 4 kuasa 2, 4 set 3, 4 set 3, negatif set 3, 4, negatif set 3, 4, negatif set 3, positif set 3. So positif dengan negatif jadi negatif set 3, set 3, set 3 kuasa 2. Okay. So 8 campur 4, 12. Okay, ni set 3, ini pun set 3. So yang ni 2, ini negatif 1. So umpama 2 tolak 1 lah untuk geng set 3 ni. So 2 tolak 1 jadi set 3 sahaja. So 1 set 3 lah, 12 kat sini. Yang bawah ni pula 4 kuasa 2, 16. Set 3 kuasa 2, 3. Okay, kena tolak lah. Kat sini tolak kan, tolak 3. Nampak ni, 4 set 3, 4 set 3, 1 tambah, 1 tolak. So boleh cancel lah. So tinggal 16 tolak 3, jadi 13. Okay. Latihan intensif 4.2 soalan 7. So soalan cakap kita ada luas segi 4 ialah 8 tambah set 10 cm kuasa 2. Satu daripada sisi panjang mempunyai set 5 tambah set 2 cm. Okay, cari panjang sisi yang lagi satu lah dalam bentuk A set 5 tambah B set 2. So dalam set 5 dengan set 2 lah. Okay, so luas segi 3. Luas ialah panjang darab panjang lah eh. Ataupun kita biasa belajar panjang darab lebar. So lebar pun kira panjang jugalah eh. So panjang dengan panjang lah. Bila kita darabkan dapat 8 tambah set 10. Sebab itulah luas dia. So salah satu panjang ni dah bagi set 5, set 2. So luas ni 8 tambah set 10 soalan cakap ni kan. Luas ialah panjang darab panjang lah. Dapat 8 tambah set 10. So salah satu panjang ni kita dah tahu soalan cakap set 5 tambah set 2. Tulislah macam ni. So yang pertama darab yang kedua dapatlah luas yang dia cakap. So dia minta cari yang kedua kan. So ni dengan ni darab. So kalau nak ni pindahlah. Ni dah jadi bahagi. Okay. Ni bahagi ni lah soalan cakap macam ni. So macam mana kita nak selesaikan ni? So macam soalan-soalan sebelum ni kena darab dengan conjugate lah. Okay.
So kalau conjugate tengok yang bawah. Kalau set 5 tambah set 2, conjugate ialah set 5 tolak set 2 tambah jadi tolak lah. Kalau si tolak, conjugate jadi tambah. Berlawanan simbol saja, okey. So daratkanlah tanda atas pada bawah. 8 set 5, 8 set 5, 8 negatif set 2, negatif 8 set 2, set 10 set 5, set 10 set 5, set 10 negatif set 2, negatif 10 set 2, negatif set 10 set 2, okey. So set 5 set 5, set 5 kosa 2, set 5 negatif set 2, negatif set 5 set 2, set 2 set 5, dua-dua positif, so set 5 set 2, positif, negatif, negatif, set 2, set 2, set 2, kuasa 2, okey. So, nampaklah sini semua ada set 5, set 2, set 5, set 10, set 10, set 2. Soalan dalam set 5 dengan set 2 kan, so kita kena pemudahkan lah. 10 ni boleh pecah kepada set 5 dengan set 2 kan. Sebab 10 ni ialah 5 darab 2. So, jadinya 5 darab 2, 5 darab 2. 5, 5 darab 2, 5, 5 darab 2. 10 ialah 5 darab 2. So, 5 darab 2, ada lagi 2, ada lagi 2 lah. So, kat atas kita kena pecahkan sikit kan, kena adjust sikit. So, bila adjust dia macam ni, okey. 8 set 5, 8 set 5, negatif 8 set 2, negatif 8 set 2, set 5, set 5, 10 jadi 5 darab 2. So, 2 ada 2, 10 jadi 5 darab 2 lah. So, sama nilai lah, cuma bentuk je lain. Sebab kita nak ikut macam soalan cakap lah. Set 5, set 2. Bawah, set 5 kuasa 2 jadi 5 sahaja. Set 2 kuasa 2 jadi 2 sahaja. So, nampak ni set 5, set 2, set 5, set 2. Satu tolak, satu tambah. So, boleh cancel lah. Hilang. Itulah fungsi conjugate, okey? Untuk hilangkan lah. So, bila 5 tolak 2 jadi 3 lah. Ikut saja 3 sampai habis. Okey? So, ni set 5, set 8, set 5, set 2, set 5, set 5 ni kan? So, macam nak buat? So, bila set 5 jumpa set 5, umpama set 5 kuasa 2. Set 5 kuasa 2 ialah 5. 2, set 2, set 2 ialah set 2 kuasa 2. Macam ni kan? Set 2 kuasa 2 kan? Macam set 5 kuasa 5 kan? So, dapat nilai je lah. Boleh cancel. So, set 2, set 2 jadi 2. Set 5 lah kat sini. So, dah ada geng set 5. Set 5, set 2, set 2. So, geng set 5. Ni set 5. Ni set 5 kan? 8 tolak 2. 8 tolak 2 jadi 6. Macam itulah. 8, set 5, 6. Ni set 2. Set 2, 1 tolak 8, 1 tambah, tambah 5. Macam itulah untuk set 2 kan? So, negatif 8 tambah 5, negatif 3. Set 2. Okay? So, tadi kan bawah dah dapat 3 tadi kan? So, kita nak pemudahkan lah. 6 boleh bagi 3 jadi 2. 3 bagi 3 jadi 1. Okay, dapatlah jawapan macam ni. Inilah panjang yang lagi 1. Okay? Soalan 8. Rajab menunjukkan sebuah segitiga bersudut tegak PQR. Cikgu buat gambaran lah macam ni eh. PQR. So, PQ ialah 3 tambah set 2. PR ialah 1 tambah 2 set 2. Cari nilai bagi tangent X. Tangent ialah tuar. Eh. Saya tak hafal. Kalau saya hafal, tentu tak usah lah. Tapi cikgu guna konsep tuar. Tuar. T eh. Tuar. Tuar ialah O bagi A. So, O ni. A ialah ni eh. Ni angle kan. Ni O opposite. Adjacent sebelah. So, ni lah. So, ini bahagi ni. So, nak kita kira lah. Tapi, tulis jawapan dalam bentuk A tambah B set 2 bahagi C. Okay. So, tangent ialah OA. Ataupun tentang bahagi sebelah. Okay. So, OA ialah OA. Eh. So, ni bahagi ni. Okay. Apa macam ni lah. So, macam selesaikan. Conjugate juga. So, 1 tambah set 2. 2 set 2 kan. So, conjugate je 1 tolak lah. Okay. So, daratkan sahaja. 3, 1. 3. 3 negatif 2 set 2. 3 dengan 2 ni beratkan jadi 6. Macam ni lah. Apa cikgu tulis dulu apa darab dia. So set 2 1 set 2. Set 2 negatif 2 set 2. Negatif set 2 ni kuasa 2 lah eh. So ni set 2 kali lah. So kuasa 2. Negatif 2 maintain kat sini. Okay. So bawah 1 1 1. 1 negatif 2 set 2. Negatif 2 set 2. Set 2. 2 set 2 dah 1. 2 set 2 ada 1 lah. 2 set 2 darab dengan 2 set 2. So 2 ni ada kuasa 2. 2 ada kuasa 2. Set 2 pun ada kuasa 2. So ni tambah ni tolak jadi tolak lah. Negatif okay. So, 3 maintain. 3 darab 2, 6. So, 6 kat sini. Set 2, set 2. Set 2, set 2. So, set 2, set 2. Yang ni set negatif 2, negatif 2. Set 2, kuasa 2. So, jadi 2 lah. Macam tu. So, nanti boleh settlekan. 3 tolak 2 darab 4. Okay, ni lah. Sekejap. So, 1 squared. So, ni negatif 2, set 2. Ni positif 2, set 2. So, boleh cancel kan. So, negatif 2 darab 2, 4. Set 2 kuasa 2 jadi 2. So 4 darab 2 lah. Ni 4 darab 2. So 1 kat depan ada. Yang ni hilang. Yang ni depan ni lah. Okay. So bila tengok ni pula. Kita ada. Set 2. Set 2. Ni negatif 6. Ni 1. So umpama negatif 6 tambah 1 lah. Macam ni negatif 6 tambah 1. Untuk geng set 2. Okay. So 3 dengan tolak 4 ni. Macam ni lah. Seadanya. So 1 tolak 4 darab 2. 8. So 1 tolak 8. Negatif 7 lah. So negatif 7. Okay. So 3 tolak 4. Negatif 1. So negatif 6 tambah 1. Negatif 5 bagi geng set 2 lah macam ni.
So, bila dapat semua negatif, kita bahagikanlah dengan negatif. So, reverse lah semua simbol. 1 jadi 1, positif, negatif 5 jadi 5 saja, negatif jadi 7. Okay. So, untuk B, cari luas segitiga PQR. So, macam biasalah. Luas ialah 1 per 2, tapak tinggi. Okay. Tapak tinggilah daratkan je antara satu sama lain ni. Ini darat setengah lah sebab formula segitiga. So darat macam biasa, 1 per 2 cikgu maintain kat depan. 3 darat 1, 3, 3, 2 set 2 jadi 6 set 2 eh. Sebab 3 darat 2, 6 set 2 ada, set 2 adalah. So 1 darat 1 set 2, set 2 darat 2 set 2. So 2 set 2 kosong 2. So jadi 4 jugalah macam tadi. Kan kat sini kan tadi kan. Jadi 4 jugalah. Jadi 4. So tapi kita kira macam biasa saja. 3 tambah 4, 3 tambah 4, 7. So 6 set 2, 1 set 2, total 7 set 2. Jadi macam inilah. So bila semua ni kita daratkan 1 per 2 sebab formula kan. So ini per 2 lah. Ni semua darat atas bahagi 2, dapatlah jawapan. Okay.